berzikir dan orang kampung ni dia bersedia dengan senjata lah dan berlakulah pertempuran. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai mengenang mengimbau kembali sejarah hidup dan sejarah perjalanan hidup ayahanda saya Haji Ahmad bin Haji Abdul Rahman, jadi saya cuba mengimbau dan melihat sejarah perjalanannya. Beliau ialah seorang aktivis masyarakat di mana waktu sebelum kemerdekaan, maknanya menjelang kemerdekaan tahun lebih kurang dalam tahun 1950-an, di mana pada tahun 1955 pilihan raya umum yang diadakan kali yang pertama tahun 1955 dan yang keduanya tahun 1959, dimana sistem pemilihan cara pilihan raya bermula di situ. Tapi sebelum daripada tahun 1955, sistem yang digunakan ialah wakil-wakil rakyat ini dilantik oleh Tuan Duli Yang Maha Mulia Sultan. Jadi wakil daripada Baling pada waktu itu ialah ayahanda saya lah, iaitu Haji Ahmad bin Haji Abdul Rahman. Jadi dalam perkhidmatan beliau, pertama sebagai ahli majlis mesyuarat kerajaan daripada tahun 1369 tahun hijrah sampai 1374 hijrah, dan majlis mesyuarat kerajaan, majlis mesyuarat negeri iaitu DUN sebagai ahli dewan undangan daripada tahun 1367 sampai 1374 mengikut tahun hijriah. Jadi atas jasa-jasa beliau, maka kerajaan negeri telah memberi satu cenderahati kenangan lah berupa sebuah talam perak. Di sini diukir, di engraving ya, diukir dan tulis dalam tulisan Jawi ya. Saya baca di sini, dia kata kepada Yang Berhormat Tuan Haji Ahmad bin Haji Abdul Rahman MBEJP, ahli majlis mesyuarat kerajaan daripada tahun 1369 sampai 1374 dan ahli majlis mesyuarat negeri daripada 1367 sampai 1374. Jadi sebagai kenangan di atas jasa tuan daripada kerajaan negeri Kedah, berupa satu talam yang diukir dengan tulisan Jawi. Antara perkara-perkara yang penting untuk kita ingati dan kenangi ialah bagaimana kemuncak daripada semangat untuk membebaskan masyarakat daripada, pertama dari segi dari kejahilan dan juga dari segi politik juga ada, kerana pada tahun 1940-an lah, awal 1940-an berlaku peristiwa berdarah. Peristiwa ini berlaku pada waktu itu saya belum lagi dilahirkan, cuma saya dengar daripada penceritaan yang ayah saya selalu menceritakan kepada anak-anak, termasuklah saya, mendengar di mana dalam peristiwa Bintang Tiga, dipanggil Bintang Tiga, iaitu semasa Jepun menyerah kalah, Jepun menyerah kalah,
Jadi dia ada vacuum daripada penyerahan Jepun itu sehingga kedatangan Inggeris, kedatangan semula Inggeris mengambil pentadbiran tanah Melayu. Jadi ada ruang, dia ada galak. Dia sebut bagai 14 hari lagi. Di waktu itu golongan gerombolan pengganas komunis yang diketuai, yang dilancarkan oleh parti komunis, komunis waktu itu ya, dia melakukan pencerobohan apa namanya terhadap orang-orang, melakukan kezaliman dengan melakukan pembunuhan, gerakan membalas dendam lah barangkali, kerana pada masa Jepun itu, Jepun ni anti-Cina, barangkali orang-orang yang disyaki membantu Jepun lah barangkali, maka dia anggap musuh. Lalu bila Jepun menyerah kalah, mereka keluar ke kampung-kampung dan membunuh, menangkap, juga menganiaya orang-orang yang disyaki itu, melakukan kezaliman. Dan berlaku di Kupang pada waktu itu, kebetulan di Kupang antara orang yang dicari itu ialah ayahanda saya lah. Ini dia disyaki saja, tidak bukan membantu Jepun, maknanya tidak bekerjasama dengan mereka untuk menentang Jepun. Jadi apabila berlakunya serangan yang macam tu, lawyer saya terpaksa mundur, mendapat perlindungan di jabat daerah. Di daerah waktu itu Baling, yang menjadi pegawai daerah Baling ialah Syed Abu Bakar. Jadi ayah saya terpaksa melindung di sana lah, kerana menjadi buruan pihak komunis. Selepas berlindung di sana, akhirnya ayah saya berfikir, sampai bila nak berlindung di sini untuk menyelamatkan diri, sedangkan pihak komunis makin mengganas. Lalu beliau pun mengambil keputusan lah untuk balik rumah dan join dengan Tuan Guru Haji Yahya Taha, melakukan suatu tindak balas terhadap serangan-serangan itu, kerana mereka dah melampau, dah cuba menceroboh masjid dan sebagainya. Jadi akhirnya dengan cara kekuatan kerohanian, dengan cara berzikir lah. Berzikir, mereka kumpulkan orang-orang kampung, berzikir, menghalau pihak musuh. Dan akhirnya pihak musuh terpaksa lari meninggalkan, dan mereka berundur lah. Jadi gerakan itu bermula ialah dengan berzikir, dan orang kampung ni dia bersedia dengan senjata lah, dan berlakulah pertempuran. Konteks dengan musuh itu berlaku pertempuran yang membawa kepada pertumpahan darah lah, dalam peristiwa itu. Dan satu yang uniknya ialah bagaimanakah orang kampung ini nak digerakkan untuk berkumpul dan sebagainya. Jadi dia berpandukan kepada gendang di masjid itu. Dulu gendang itu memainkan peranan utama dalam pemberitahuan. Contohnya kalau ada kematian tiga kali, berarti dalam kampung itu ada kematian kanak-kanak. Kalau tujuh kali, ada kematian orang lelaki dewasa. Kalau lima kali, maknanya kematian orang perempuan dewasa. Jadi dengan pukulan gendang itu dimaksud. Tapi kalau sekiranya nada yang bertalu-talu tu, itu maknanya diminta berkumpul kerana ada musuh cuba nak menyerang dan sebagainya. Itu isyarat-isyarat yang digunakan pada waktu itulah. Begitulah saya dimaklumkan lah secara ayah saya menceritakan peristiwa-peristiwa itu berlaku. Jadi
Dan juga gendang itu digunakan pada hari Jumaat dipukul lebih awal kerana memaklumkan bahawa ini hari Jumaat, belum bersedia untuk sembahyang solat Jumaat sebagainya. Ini antara isyarat. Jadi sebab itu bila ada saja apa nama nak disampaikan, maka digunakan gendang. Jadi untuk gendang perang, boleh saya istilah gendang perang namanya, cara dipukul betul-betul yang orang kampung tahu, itu isyarat untuk berkumpul. Jadi apa yang kita maksudkan pertempuran, maknanya pertentangan senjata itu berlaku di sekitar Pekan Kupang lah, yang mana yang menjadi sasaran kepada komunis waktu itu mengamuk di Pekan ni. Di situlah mereka kontak lah di antara dua pihak di situ. Jadi saya pun tak tahulah bayangan sebenarnya, sebab waktu itu saya pun dengar penceritaan ya. Tapi ini adalah satu satu sejarah bagi penduduk Kupang, kebangkitan, kesedaran untuk mempertahankan hak, mempertahankan agama berlaku di Kupang ini secara konteks bersenjata. Dan ada tempat-tempat lain pun yang berlaku pencerobohan yang sama, maka pihak masyarakat di sana menjemput Tuan Guru Haji Yahya Taha dan ayah saya untuk pergi melakukan operasi yang sama, berzikir dan menghalau, dan akhirnya berjaya. Ini adalah satu sejarah yang cukup bermakna lah kepada masyarakat, terutama sekali orang Kupang, di mana gerakan itu menentang penjajahan komunis itu waktu itu. Jadi selepas daripada itu, kita dalam keadaan yang aman lah, dan British masuk semula mentadbir negara kita pada waktu itu. Dan sepatutnya bila Jepun menyerah kalah, patutnya kita merdeka dah waktu itu. Tapi entah macam mana, British masuk semula mengambil teraju pemerintahan Tanah Melayu bagi selepas daripada dia dikalahkan oleh Jepun pada tahun 1940-an lah, 1942 Jepun menyerang Tanah Melayu dan berakhir pada 1945 Jadi itu satu peristiwa penting bagi Kupang, masyarakat Kupang. Dan apa yang penting lagi ialah Kupang ini ialah sebagai pusat gerakan, pusat gerakan, pusat gerakan dan juga pusat penyebaran Islam. Kena wujudnya institusi pondok tu ni, pondok Kamu Pisang ya sekarang ya Sahar ya. Itu adalah antara tapak yang diasaskan oleh Tuan Guru Jaya dan juga ayah saya, digabungkan dengan penduduk-penduduk kampung, orang yang berpengaruh di kampung satu, jadi bergabung ke tenaga itu dan menubuhkan sekolah, institusi pendidikan, institusi pengajian. Dari situlah maknanya pemikiran masyarakat itu boleh dirubah, boleh dirubah, menukar cara hidup sebagai dulu cara hidup orang dulu, siapa dia kuat maka dia berkuasa. Tapi dengan adanya pengajian ini, mana orang yang berilmu, maka orang itulah yang akan apa namanya, lead namanya masyarakat, berubah daripada orang yang kuat lead masyarakat. Dengan adanya pusat pengajian, orang yang berilmu dia sebagai leader kepada masyarakat.